Okey, Assalamualaikum. Sini saya nak tunjuk macam mana nak connectkan Pixel di antara Easy Store dengan Facebook kita. Apa yang kita perlukan ialah Facebook Business Manager. Dekat Facebook Business Manager tu, datang dekat Business Setting ni. Dan satu tab Easy Store. Ingat, jangan banyak-banyak tab kat atas ni tau. Satu, website kita. Tu je yang kita perlukan, okey. Step dia ialah macam ni. Mula-mula, datang dekat Facebook Business Manager kita ni. Belah kiri ni scroll ke bawah. Cari dia punya data source. Kemudian, tekan Pixel. Okey, dekat sini. Tekan Add. Dekat tengah-tengah ni, keluar macam ni. Okey, Pixel name ni saya cadangkan ialah tukar kepada nama dom website kita, nama domain kita lah. Macam kes ni, nama dia ialah Premium Beaker. Okey. Tak situ. Okey. Pixel name. Sebab mudah kita nak detect. Takut nanti banyak website kita pening kan. Okey. Kemudian, ambil alamat email, alamat domain untuk website kita ni. Letak kat sini. Okey. Tekan continue. Bila tekan continue, dia akan tanya macam ni. Ambil yang bawah, setup the Pixel now. Okey, tekan ni. Dia akan ada tiga pilihan. Yang bawah dua ni saya tak pandai lah. Yang atas ni ialah add code using a partner integration. Senang, simple je. Okey, sini dia akan suruh choose partner. Kita buat website kita menggunakan platform apa. Kita pilih lah Easy Store. Tapi kat sini tak ada Easy Store, jadi kita tekan sini. Request a new partner. Turun bawah sikit. Dekat partner name ni, type Easy Store. Huruf kecil semua tak apa, janji rapat Easy Store tu, tekan send. Okey, we receive your request. Okey. Pangkah. Ni dah siap kita set up Pixel dekat Facebook kita ni dulu. Okey. Lepas siap tu kita tekan connected asset. Okey, kita tekan add asset atas ni boleh, bawah ni boleh. Contohnya kita tekan atas ni. Okey. Kita nak bagi Pixel ni guna dekat account yang mana. Contohnya macam Business Manager ni, dia ada dua account, iaitu Viral Store dengan Premium Beaker. Contohnya saya nak bagi dekat Premium Beaker je. Tekan add. Okay, done. Kemudian tekan yang belah kanan ni, open in Event Manager. Okay. Ni siap kita set up Pixel. Jadi, kita baru set up Pixel je. Jadi untuk nak bagi dia bersambung dengan Easy Store kita, senang je. Datang kat channel tepi ni. Okay, kita tekan Facebook. Okay. Tekan enable Facebook. Okay. Macam ni saya tolong buat untuk Ahmad Naim ni. Continue as Ahmad Naim. Facebook kita lah. Okay, kita tekan continue. Okey, sini in case takut ada kawan-kawan kita yang ada banyak Business Manager, kita double check. Business Manager ni nama apa? Guru Viral Store masalahnya. Guru Viral Store Viral Store, satu je kan? Okey, betul dah. Viral Store, add account. Okey, ni ada Premium Beaker. Add account yang kita, yang buat tadi. Continue. Okay. Ambil Premium Beaker Pixel. Tekan continue. Okay. Facebook page ni pula. Kita boleh connect lah dengan Facebook mana. Andai kata tak ada. Contohnya macam sekarang ni. Tak ada page lagi kan. Kita create new. Kita buat je page baru. Page tu tak apa. Nanti kita boleh update dekat. Update nantilah kat Facebook. Kita buat dulu. Premium Beaker. Continue. Okay, continue. Just continue je semua ni. Simple je. Tengok dia tengah link antara Easy Store to Facebook. Okay.
Lepas siap tu, ingat cek kat tepi ni, tekan tracking pixel ni, dia akan keluar nombor pixel ni, pixel ID. Okey, pastikan pixel ID kita ni, contohnya sekarang ni saya ingat yang belakang 0578, dia nak kena sama dengan yang ni 0578 dekat yang dalam Facebook. Okey, kalau sama maknanya pixel tu dah link, dah terkenek. Okey, untuk double check, kita double check macam ni. Ambil link website kita, masuk kat event manager ni, pergi dekat test event, turun bawah sikit, kat bawah ni tekan open website. Okey. Lepas tu cuba masuk balik kat event manager, tengok sepatutnya dia keluar detail event apa yang tengah kita buat. Okey, contoh saya pergi dekat Bcurve ni, kat landing page event receive, tengok dia keluar sini page view. Okey, contoh lain kita test, klik sini, masuk dekat product page, kita tengok dia boleh baca page view, view content. Okey, sekarang ni kita cuba buat purchase, kita tengok dia ada dapat detect event purchase tak sebelum kita buat ad. Contohnya test order, tulis je apa-apa, continue, place order. Okay, kita dah siap order. Tengok kat event manager kita, tengok dia dah keluar. Kita test event ni, dia dah keluar event page view purchase. Maknanya pixel kita okay, dah boleh start buat ad. Okay, balik dekat overview, refresh page je. Okay, sebab cuma yang actual punya detail punya event, dia akan lambat keluar 20 minit. Nanti boleh tengoklah dekat website ni, dekat sini dia tulis no website found. Nanti lepas 20 minit dia akan keluar alamat domain kita sebiji yang macam ni, premiumbcurve.easy.co. Oops, lawa macam kenyang. Okay, tu je macam mana nak link dan untuk test. Okay, selamat mencuba.